Lapan daripada 30 peserta demonstrasi di Ibu Negara pada Sabtu dibebaskan selepas permohonan penahan reman polis ditolak. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad, 21 lagi ditahan reman sehingga esok, manakala seorang ditahan kerana memiliki mercun dalam perhimpunan yang mendesak Perdana Menteri berundur pada Sabtu. Kesemua 30 yang diberkas itu ditahan di bawah Seksyen 143 Kanun Keseksaan. Ia menetapkan sesiapa yang menjadi seorang anggota sesuatu perhimpunan yang menyalahi undang-undang boleh dipenjara sehingga tempoh 6 bulan atau denda atau kedua-duanya sekali.